Okay. So, hari ni saya nak tunjukkan macam mana kita nak design secara simple menggunakan software design yang percuma. Saya tak nak gunakan Photoshop, saya tak nak gunakan Affinity Designer. Saya nak gunakan hari ni software yang free saja. Tak perlu nak install kat handphone, tak perlu nak install dekat laptop ke tablet, tak perlu. Just gunakan browser saja. Jom saya tunjuk. Okay, ini misi saya. Saya nak design saya punya smartwatch ni, dia punya face dia supaya rupa berani buat. Tak nak pakai yang dia punya default dia. Okay, first keluarkan saya punya laptop. Okay, buka Google dan type Photopea. Dia sebuah web app lah. Saya buka, ini dia punya canvas biasa macam photo editor lain. Atas dia kita ada bahagian menu, kiri dia kita ada dia punya tools. Ni tools dia. Dan kanan dia kita ada dia punya layer dan properties. Okay, saya nak create new project. Saya nak gunakan size 2000x2000 petak. Sebab saya punya jam bentuk bulat, jadi saya nak gunakan petak tepat. Okay, saya create. Okay, nampak ni canvas dia. Saya tarik je gambar ke canvas. Ini gambar logo yang saya akan gunakan. Okay, saya boleh resize macam Photoshop. Okay, saya pergi ke layer kanan tu. Background ni saya nak ubah sesuai dia punya gambar dia. Double click. Dia akan keluar layer style. Ada banyak style. Saya nak pilih color overlay. Saya nak bagi color dia tukar jadi warna hitam. Sebab saya nak jimatkan bateri smartwatch saya. Nak guna hitam background. Okay, tengok rupa dia macam ni. Okay, saya boleh ubah sesuai saya punya logo. Bagi color warna putih pula. Okay, sama tadi hitam ni putih pula. Nak bagi timbul. Alright. Beres, cantik. Saya nak pilih eclipse. Nak buat bulatan macam jam saya ni sebab saya nak agak-agak. Saya akan gunakan balik background yang putih. Saya buatkan jam ni dia punya bulatan warna hitam. Okay, nampak tu. Okay, nampak saya boleh agak di tempat. Saya just adjust je. Dan saya akan duplicate layer logo tadi tu sebab saya nak buat sesuatu. Saya rasterize dia. Okay, bagi dia raster image. Dan saya nak padam bahagian logo bawah saya. Sebabnya saya nak gunakan segitiga yang atas tu sebagai saya punya background kejap lagi. Okay, ambil pemadam, saya padam yang bawah, tinggalkan yang atas saja. Saya gerakkan, nampak tu? Saya kecilkan, resize balik. Dan saya nak kurangkan dia punya opacity. Bagi nampak macam grey-grey sikit macam tu. Okay, okay, alright. Dan saya akan duplicate banyak kali. Saya duplicate, saya adjust. Duplicate, adjust. Dia macam bagi, nak buat macam anak saya kata effect sparkling. Anak saya kata, nampak macam tu? Okay, settle kan? Lepas settle tu, saya boleh simply pergi ke file dan export. Settle. Transfer ke handphone dan tutup komputer ni. Saya bawa handphone saya. Ini apps handphone tadi untuk apa, adjust ataupun ubah sesuai dia punya rupa dia. Okay, macam contoh ni dia tengah ada rupa macam ala-ala Ramadan sikit. Sebab jam ni tengah buat promosi untuk Ramadan. Dah rupa macam tu. Tapi saya macam, bagi saya macam saya tak minat sangat rupa macam ni. Saya nak pakai rupa yang custom. Okay, contohnya sini saya ada custom sini. Rupa macam ni ada ikan laga macam tu. Kalau tengok sini, nampak tu dia ada ikan laga. Saya ubah. Boleh ubah-ubah kat sini. Saya ubah kat sini, dia akan tukar kat sini. Saya ubah, dia akan tukar kat sini. Okay, saya nak custom. Edit. Okay, ni saya boleh tukar dia punya jam tu nak tulis apa. Saya just nak ada waktu dan tarikh saja. Saya boleh pilih gambar. Ini gambar yang saya dah download tadi ni, yang saya buat tadi. Alright, dia bentuk petak tapi dia akan jadi bulat je lah. Dia akan ambil bulat saja. Okay, position dah okay. Saya pun save. Okay, sekejap lagi. Okay, dah siap. Alright, so jam saya dah bertukar. Okay, nampak, bila kita design, kita kena ikut dia punya ratio ataupun dia punya apa ni, format kita punya benda yang kita nak design tu. So itu sajalah. Senang je kan, saya gunakan Photopea. Dia ala-ala Photoshop, agak power juga tapi tak adalah sepower Photoshop. Cuma kelebihan dia, kita boleh guna secara percuma, tak payah bayar apa-apa. Sebab dia punya cara nak buat duit adalah, kan ada iklan kat tepi tu kan. Iklan tu yang buatkan dia jana duit. Itu cara diorang lah. Hanya perlu pakai browser. Nak pakai Chrome ke, ikutlah, kena browser yang support benda tu. So far saya test Chrome boleh, Mozilla boleh, Safari boleh. So tak ada apa-apa lah, mostly semua boleh lah dia. Sebab dia based on HTML5 punya. So far untuk design grafik ni saya dah tunjuk guna Photoshop, Adobe. Itu mahal sikit. Adobe ni bab kategori yang mahal sikit. Saya dah tunjuk guna Affinity Photo, murah sikit. Dan saya dah tunjuk guna Photopea. Yang tadi saya tunjuk tadi tu
version free. Ada banyak solution lain untuk edit gambar sebenarnya, tapi bagi saya yang nak mudah, gunakan tiga ni pilihan. Sebabnya dia punya environment editing tu hampir sama, dan kita boleh push kita punya design tu flexible sikit. Dia tidak limited macam Canva. Canva limited, dia bukan properly photo editing yang betul-betul. Maybe dah boleh edit gambar-gambar sikit, tapi dia tak boleh hasilkan betul-betul properly graphic yang kita nak fully customize. Itu tak boleh. Itu sajalah. Saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Kalau korang tertarik dengan jam ni, ni saya dapat daripada Banggood juga lah. Macam biasa Banggood bagi saya. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Wan Syafiq. Jumpa lagi. Assalamualaikum.